Anda tidak perlu pakai pelitup muka ketika memandu. Bersenam dan berjoging atau melakukan sebarang aktiviti secara berseorangan. Sebaliknya, anda disarankan untuk memakai pelitup muka ketika berada di tempat awam. Mengapa? Wabak COVID-19 sangat mudah berjangkit dan tersebar secara langsung daripada individu kepada individu lain melalui titisan yang keluar daripada saluran pernafasan apabila bercakap, batuk atau bersin. Bersama-sama kita putuskan rantaian COVID-19.